Hai, assalamualaikum semua, welcome back to my YouTube channel Game On. Jadi untuk video hari ni, Iman akan jadi Bubble. Ha, yang ni main dekat dalam dunia VR lah. Iman ni pun bosan asyik-asyik buat video dekat YT, duduk depan TV. Kali ni Iman dah cari kerja baru. Ha, Iman nak potong rambut. Korang minta lah, request lah, style apa sekalipun, faded ke, taper ke, Iman boleh buat, geng. Tapi kalau korang nak tengok pelanggan Iman berpuas hati tak dengan servis potong rambut Iman ni, korang tengok sampai kita stay tune. Jom kita main sekarang. Let's go, gang. Alright, brother. Okay, yang ini Iman punya first customer. Take the picture. Okay, ni apa? Picture. What? What? Abang nak potong botak macam tu? Bang, serius abang. Saya ni bukanlah nak mengajar abang, tapi abang punya rambut jambang apa semua ni, molek lagi ni, comel lagi. Kita trim sikit, kasih adjust sikit. Lepas tu dekat rambut ni, tepi ni kita bagi faded. Faded lah tu. Faded yang budak-budak zaman sekarang duk buat tu. Faded. Nama smart bang. Janganlah botak macam ni bang. Kalau botak macam ni nampak macam bocah sangat bang. Paling-paling oh, saya kalau tengok rambut abang kalau botak macam ni, saya tak boleh bezakan yang ni kepala ke bola bang. Abang tak nak botak bang eh? Tak apalah bang. Kalau macam tu, kalau itu requestnya, tak apalah. Saya ni customer is always right. Okay bang. So first thing first, saya nak ambil abang punya spek mata dulu. Okay, jangan risau, saya jaga elok-elok. Alright. Abang relax dulu bang. Saya nak rasa dulu. Jabang abang ni lembut bang. Sayang kalau potong rambut ni pun. Eh bang, bang okay. Botak bang eh? Kalau macam gitu eh, dekat sini memang dah ada dah equipment-equipment dah standby dah. Terima eh. Kita ada 15mm, 5mm, 2mm, 2mm. Yang ini kan, walaupun nampak kecil bang, tapi berkuasa bang. Tak percaya bang, abang relax bang. Bang jangan gerak sangat bang, jangan gerak sangat. Saya nak saya nak oh yeah, macam gitu bang. Oh, rambut abang ni tebal dah bang. Eh, mesin ni tak boleh ni. Panas nanti ni. Sebabkan abang nak botak macam tu, licin macam telur, kita pakai shaver terus bang. Nah, jangan takut, jangan takut, jangan takut. Saya profesional. Saya profesional. Cumanya saya nak adjust macam gitu. Yes. Oh. Okey, jap saya berdiri sikit bang eh. Saya nak buat pulau dulu dekat bang. Ha, abang Allah. Terlebih pula pulau dia. Abang mesti bang, mesti bang geram pula saya. Alright, macam gini. Okay. Oh, mana memang punya. Jatuh pula. Aduh, macam ni. Bang, pusing belakang. Pusing belakang. Kita buat tengah-tengah ni biar botak. Ini saja je bang. Dah lah barat botak ni, saya buatlah. Try and error bang. Mana tahu kokok corak macam ni buatkan abang suka ke? Terus tak jadi nak botak kan? Oh. Okay, sikit-sikit lagi, sikit-sikit lagi, sikit-sikit lagi. Okay ni. Abang cik tengok jap macam mana. Macam mana abang, abang suka tak macam ni? Abang suka tak macam ni? Handsome ni bang. Betul. Jangan cakap orang pulau macam ni tak ada awet yang suka bang. Ni pakcik saya, dia ada pulau macam ni juga. Rambut macam ni juga. Ramai awet nak dekat dia. Tak nak juga. Okay lah bang. Kalau macam gitu bang, yang ini kan, style ni memang budak-budak sama sekarang suka buat bang. Macam ni bang. Nampak? Nampak? Dadak sama sekarang ni pelik sikit. Dia suka shave dekat kening apa semua. Nak nampak macam rempit sikit. Tak nak juga macam ni? Okay, tak apalah. Kalau macam gitu kan, abang punya jambang ni, saya ada idea lah bang. Saya try boleh eh? Mana tu kukuk abang suka? Kalau abang suka, abang simpan lah. Saya try dulu eh? Sebab nanti kalau once saya dah botakkan terus, sayang pula. Okay, ni kita shift bagi habis. Okay, abang relax bang eh. Abang boleh percayakan saya. Saya ni barber yang bertauliah bang. Okay, kasih macam ni sikit eh. Okay, abang relax bang. Sabar, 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 sabar. Jangan takut-takut bang. Happy kan, happy kan. Nanti bagi 5 star ya dekat saya punya review kedai ni. Alright. Macam gini. Okay tak bang? Ini pun style untuk abang kena bang. Orang kata haji misai kontot. Abang pun nak botak dah bang. Macam nak pergi haji dah tu. Misai simpan. Haji misai kontot. Tak nak juga bang. Okay dah bang. Hari ni cuba nak bantu je. Takpelah kalau abang kata nak botak macam tu. Saya dengan tak ada rasa bersalah memang kita shave macam ni.
Ah, memang botak lah bang. Yes, okey. Kusi mai. Bang, kusi sini. Ah, meh. Ah, saya shift kepala bang. Tapi sebenarnya lah kan, sejujurnya lah bang eh. Kalau abang request nak botak macam ni, saya sebagai barber memang cukup happy. Senang kerja saya. Tak payah nak fit apa bagai semua, tak payah nak potong pakai gunting lah. Pakai ni aje. Ha, sing sing jing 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 jing. Oh, licin macam telur dah. Okey, bye. Sorry bang. Misal pun ni eh. Tapi abang punya kening tu. Sekejap bang, saya try cari something eh untuk kening abang tu. Mana tahu yang ini untuk color, yang ini untuk grower eh. Ha, sekejap bang. Kita bagi yang tin punya lah sekejap. Tin ah. Oh Allah, terjatuh pula. Jadi ah. Spray sikit. Ini spray ajaib bang. Eh, nangis kenapa? Oh, pedih ke? Tahanlah sikit. Lembiklah bang ni. Tahan sikit. Saya nak dapatkan balik abang punya bulu kening tu ah. Handsome. Oh, cermin mata abang tadi eh. Cermin mata abang tadi saya dah sampai pergi tempat lain dah bang. Tapi sebabkan itu bang, abang first customer hari ni, saya kasi diskaun. Diskaun dapat sekali cermin mata. Cermin mata ni bang. Walawi, smartlah bang. Okay bang eh. Macam biasa. Money. Okay lah. Untuk first customer, satu lagi lah benda yang saya bagi dekat abang eh. Kita letak kejap yang ni. Kita buat servis koyak telinga bang. Oh, jap baik bilik jap. Sebelah ke? Oh. Sedap bang. Ini special untuk first customer saja hari ni bang. Kuat hidung lah bang. Kita bersihkan lubang hidung pula. Sedap bang. Muka macam syahdu je bang. Okey bang. Tepuk sikit kepala bang, kita urut-urut sikit. Masaj sikit. Memang best lah bang kepala bang ni. Lembut seperti kepala bayi bang. Kepala bayi. Ya Allah, iman tersasul geng, minta maaf geng ya. Kita finish. Happy abang, alhamdulillah. Good job. Tengok sikit 3 bintang. Terima kasih atas review abang tu. 3 bintang untuk saya. Lajunya. Hai, akak. Akak, gambar, tengok gambar akak. Gambar akak ni. Okey, kita buka lespek mata akak ni sebab campak je dulu. Akak ni rambut dah kala lain. Bulu kening pun nak warnakan juga. Warna hitam. Betul ni. Jarang saya tengok orang warnakan bulu kening ni. Akak je yang buat macam ni. Lepas tu belakang, dia nak bermain dengan warna je ni geng. Akak ni nak main dengan warna je. Akak tunggu sekejap kak. Kita main yang senang dulu. Akak punya bulu kening eh. Terspray mata akak pula. Aduh. Pedih mati man. Aduh. Ayuh kak. Tok mata sikit kak. Bismillahirrahmanirrahim. Dah akak nak pergi warnakan bulu kening. Kenapa akak tahan sikit? Kena mata tu. Biasalah kak. Saya pula kena mata tadi kak. Okey. Molek dah tu eh. Okey, lepas tu nak warna hijau. Warna hitam lah dulu. Sebelah tepi ni tadi. Mari kak. Yang ini pun nak warna hitam eh. Kak nak warna hitam, kita bagilah eh kak eh. Warna hitam eh. Mantap punya kak. Nampak tu. Kala hitam. Cuma tu lah, saya takut lah kena dekat area yang warna rambut tengah kak ni. Tapi takpelah, saya cubalah ya. Pelik-pelik request akak ni. Nasib baiklah kedai saya ni memang stay dengan motto customer always right. Okey kak. Santai. Mantap. Mantap kak. Kita kasih adjust sikit kak. Wah. Macam mana kak? Okey tu okey. Bawah sikit. Saya ambil sikit bawah ni. Mantap. Tapi yang lebih-lebih tu, sorry kak eh. Pening lah kak. Itu akak boleh buat sini kat rumah. Mana ada lah kak ni. Pelik-pelik style akak ni. Okey, yang ini sikit. Saya cepatkan sikit eh proses kak. Ramai lagi customer tengah tunggu ni. Bukan akak seorang je saya nak layan ni. Next, rambut nak colour hijau. Colour hijau dalam banyak-banyak warna dekat sini. Hijau juga dia nak ambil. Rare sikit akak ni. Betul kan? Betul lah ni. Akak dekat sikit boleh kak? Kak, janganlah main. Tengok hijau dah akak punya bulu kening tu. Kak ni
Still lah kak. Cubalah mudahkan kerja saya ni. Kan si botak kan kepala kak macam customer sebelum ni. Tahulah kak. Menyesal lah kak. Sini. Tak cepat-cepat je lah. Nasib baiklah kak ni perempuan kak. Kalau kak laki lah kak. Lama dah si botak kan buat kak ni. Okay kak stay. Sebelah sini. Tak kasi tarik sikit. Okay ni not bad lah. Gula kening tu stay balik. Geram tu lah. Dah settle ni. Iya kak ni pun banyak betul. Cantik dah ni. Macam mana bagi 3 bintang kak? Tak bagi 3 bintang si belasah. 2 je. Ya kak ni. Oh bang. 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 Kejut saya bang. Okay abang nak gaya apa ni bang? Wah abang ni dah lah besar. Ini kalau salah buat dia punya style ni. Mau kena tumbuk Iman. Bang lagi bang eh. Saya pegang dulu. Saya usap-usap dulu bang. Buat hidung sikit. Okay bang. Okay bang eh. Saya trim dulu. Okay abang beard ni kalau boleh abang tak nak eh. Okay. Hari ni senang je. Hari ni senang. Saya boleh buat. Alright bang. Hari ni Iman nak kena alert ni. Iman tak boleh salah buat. Abang ni dah lah sadar. Besar pula tu. Macam cakap lah. Kan kalau Iman salah. Kalau Iman tak buat ikut dia punya style nanti. Mau kena tumbuk Iman geng. Rasanya itu je lah kot. Oh dia nak. Ini pun nak shift juga. Okay lah bang. Boleh lah bang. Ikut suka hati abang lah bang. Style lah bang. Oh. Ini mungkin step up bapak kot. Mungkin step up bapak kot. Tak tahulah. Shift. Alright. Okay. Sorry abang. Dekat kedai sini tak ada shaving cream ah. So pedih sikit lah. Okay. Alright, depan ni saya adjust sikit eh. Alright, yang ni okey dah kot. Wah, nampak lain sikit abang. Okay, abang nak colour warna. Yang ini nak warna ni, betul tak? Betul tak? Salah. Yang ini atas dia. Sorry bang, sorry. Kejap bang eh. Abang stay jap boleh bang? Abang ni besar tak duduk diam bang eh. Cik dah. Kecil. Besar-besar dah menyusah kurang abang ni. Sekejap. Bang, stay bang. Saya ni nak buat kerja. Gerak. Tahulah kursi saya ni sedap bang. Okay, depan sikit. Alright, settle. Lepas tu, dia nak warna hijau yang gini. Allahuakbar. Allah. Okay. Dia nak yang ini. Betul tak? Alright, mantap. Misai dia warna ni. Kening dia nak warna rambut tadi. Macam-macam lah bang ni. Ikut. Pandai-pandai lah bentuk mata bang. Settle. Ish. Okay bang, saya minta maaf tadi eh. Tolong bagi 3 bintang eh. 3 bintang tu bang, saya minta. Boleh bang eh. Sayang abang. Okay bang. Alright, abang ada happy. Ini 3 bintang, confirm. Mantap lah bang. Peace bang. Thank you bang. Oh. Mamin. Kita ada Alicat. Alicat ke ni? Kita buka dulu eh, cermin mata ni eh. Boleh eh. Okay. Yang ini abang nak colour kelabu eh. Kenapa ini dah elok warna hitam nak jadi warna kelabu? Dah semat dah warna hitam. Nampaklah garang sikit. Ini kelabu macam nak mati je bang. Ini betul ke ni? Betul lah kot. Kenapa dia punya... Abang tahan sikit mata eh. Tahan sikit. Abang makanlah asap ni. Makanlah warna ni. Jiap sikit lah. Okey, lepas tu atas abang nak... abang tak nak potong habis ni. Biasa orang botak tapi ni bang. Abang nak fade eh. Kita mula dengan ni dululah bang. Ya, okay, abang stay. Bismillahirrahmanirrahim. Saya cuba ya. Ada function tak ni? Macam tak ada function je bang. Sabar, saya ambil yang ini pula. Bismillahirrahmanirrahim. Ini baru smart bang. Abang baru first time lah. Okey bang eh. Kasi adjust sikit. Tapi abang tak nak fit. Abang memang nak pakai layer ni je. Tak ada layer eh. Okey lah bang. Okey eh. Abang daripada mana bang? Daripada ni cikgu sekolah ke? Tak tahu pula cikgu sekolah boleh buat rambut macam ni bang. Iya bang. Okey. Ni gaya dah smart dah bang. Sumpah saya kata bang. Ini kalau budak-budak sekolah tengok ni bang. Dia ingat cikgu ni gangster. Alright, yang ini gaya. Rasanya dah berpuas hati lah ni bang. Kita finish. Tolong abang bagi 3 bintang. Meh. Kak, saya dah tutup kedai ni kak. Penat dah kak. Enggak.
Esok-esok lah kat eh. Esok-esok kat eh. Tak apa. Ataupun nanti ada kawan saya, dia masuk. Okay? Dia potong rambut akak. Saya dah penat ni kak. Dengan rambut akak dengan atas nak warna purple je lagi. Geram pula saya tengok akak ni. Okay kak, saya balik dulu eh. Okay geng, gimana balik dulu geng. Esok-esok nanti masa sambung balik lah. Banyak lagi customer ni nak fikir ni. Okay. Macam-macam pelik-pelik. Kalau korang nak tengok lagi masa sambung main game ni. Dengan melayan Karina style customer yang pelik-pelik, korang boleh komen dekat bawah. Okay? Okay kak, nanti kita jumpa lagi kak eh. Jumpa lagi eh. Okay kak, saya balik dulu eh. Bye-bye kak.